Welcome back to Street Smart Studio with Rosham X Usanita. Alright. Okay, sekarang ni aku berada dengan seorang Spiderman. This is a Spiderman made in Malaysia Spiderman. Nama dia Kamal. Okay, Kamal. Terima kasih Kamal. Kamal, apa benda yang kau buat ni Kamal? Okay. Firstly Datuk, saya nak explain lah untuk saya punya produk atau services saya. Saya menjalankan fasad maintenance services. Fasad ni Datuk, kalau pemahaman saya lah, it's a like cleaning services tapi di building. Di antara building-building yang awak dah servis. Okey. Antara building yang saya dah servis mostly sekarang bangunan-bangunan keselamatan macam Bank Negara Malaysia. Bank Negara. Ya. Yeah. Jadi kalau orang-orang yang nak bekerja yang ni semua, dia orang kena ada skill lah. Skill satu, dan saya utamakan sijil lah. Apa nama company kau ni? Jadi sesuai lah dengan nama company dia. Ya, ya. Room Access Services. Dah berapa lama dah kau buat bisnes ni, Kamal? Alhamdulillah, dah 10 tahun dah tu. Nak cari kau kat mana? Okey, boleh tengok di Facebook kami lah. Facebook R.Access Services lah. Okey. Personally boleh contact saya di 017-686-1021 ataupun boleh call di office saya 03-8800-6619. Office di mana tu? Office saya di Cyberjaya. Cyberjaya. Ya. Okey, kawan semuanya boleh tengok juga kan dekat belakang ni, kita paparkan macam mana cara-cara kerja Kamal dengan orang-orang dia. So semua boleh tengok kat belakang ni kan, dan aku tengok pun ngeri jugalah tengok kat belakang ni tadi juga tengok kan. Memang ngeri juga dia. Semua memang macam Datuk cakap tadi lah, Spiderman kan. Jadi mana memerlukan khidmat Rope Access, boleh cari dengan Rope Access. Dia orang boleh bantu korang macam mana selesaikan masalah korang. Dan juga Kamal ni salah seorang daripada 50 usahawan yang kita pilih, tetapi dia bahagian services. Dia bukan produk, bahagian services. Betul. Bersama dengan Usanita. Jadi nanti Usanita tolonglah promote sikit juga kat dalam mesti. Kita dalam akan promote dalam kita punya Usanita Mall dan mereka ada juga akan menggunakan apps kita tu Datuk, Uniaga. Uniaga untuk digital apa-apa. Untuk buat promotion. Jadi korang akan tengok lepas ni, aku ni akan jadi duta kepada Road Access ni untuk bagi tahu bahawa ini adalah speciality yang ada pada Road Access ataupun Brother Kamal ni untuk bagi perkhidmatan dia. Okay, thank you very much Kamal, thank you very much Datin, dan juga terima kasih kepada anda yang menonton Street Smart Studio with Rosham X Usanita. Thank you. Terima kasih. Usanita.